Assalamualaikum, Mia. Waalaikumsalam, Uncle. Kenapa Kak datang sini? Ha, Uncle datang sebab Puan nasihat ajak Uncle datang. Sebab ada tengah buat kerja rekaan dekat bilik Mia, kan? Ha-ha. Ha. Uncle bawa lukisan ni. Uncle buat ni, kerja tangan Uncle. So, this is macam terapi. Bila pun penat-penat tu kan, Mia bilang rama-rama tu berapa, bunga ros berapa, daun tu berapa. Jadi, it's good for you. So, ni untuk bilik Mia lah? Yalah. Oh, actually kan Mia tak boleh masuk bilik Mia lagi. Lah, apa sebab? Sebab nak surprise. Oh, surprise. Ha, so, boleh kasi kat Abang Cik dulu dah. Okey. Ha, jom Mia bawa. Okey. Cik. Ni kawan Puan Nasiha kan? Yes, yes, yes. Buat apa kat sini? Bercuti. Lepas tu, I pun duduk dekat. Saya saja sambil datang, you know, buat design kerja ke apa-apa. Tengoklah, tengah apa tengah buat dekat sini. Oh, Puan Nasiha ceritalah pasal sini. What do you think of the room? Cantik. Apa, aman je tengok. Ni bilik budak-budak lah kan? Itulah, tiga, small girl. Lah for Mia Sarah. And then, wallpaper ni cantik. I suka. Cantik kan, colour dia kan? I kalau design pun, I nak orang macam nak pegang. Ni apa ni? Kebetulan I datang balik Malaysia ni. Dia buat drawing sikit kan? Wow. So, and then I tengok bila dah cakap dengan Seha tu, kita ini sesuai lah untuk bilik dekorasi Mia Sarah. Semoga punya bilik kan? Semoga punya bilik. Dia ceria sikit. Warna-warna alam. That's my concept. Dekorasi bilik budak-budak perempuan kan? Kanak-kanak perempuan kan? Yes. Ada beza tak? Kalau nak tengok daripada Malaysia dengan sana. Malaysia dengan UK memang bezalah. Sebab di sana dengan apa cuaca tu lain. Kan jadi bila kita nak reka tu, benda-benda yang heavy-heavy sikitlah. Macam kita punya duvet covers tu kena heavy kan. Kalau buat color, warna, pink, princess-princess semua sama. Princess tak sangat. Macam bilik ni, tak ada princess-princess sangat kan. Princess tu saya rasa macam klise lah. Ramai kalau orang nak buat sendiri, ingat, oh, rumah girl kena pink, kena princess semua kan. Actually tak. Tak semestinya. Perempuan-perempuan, budak-budak pun, kan sekarang ni memang dia suka ceria, warna-warna, purple, biru. Masing-masing dah ada cita rasa masing-masing kan. Exactly. Setulah. Anyway, thank you so much, Nik, kau datang kat sini. No problem. Dan kalau sana kita dah ada dia punya wall dia sendiri. Kat sini tak ada apa-apa, kat sini kot. Okay kan? Yes. Thank you so much, Nik. Welcome.